Kita sekarang ni di IPD sedang mengadakan ops gempur khas. Saya bersama semua elemen-elemen di warga IPD Serdang ini sedang menjalankan op gempur khas noda dan judi. Jadi setakat ini, daripada hari ini pukul 00:01 ataupun pukul 12:01 minit pada 11 hari bulan tadi sehinggalah ke sekarang, jam sekarang ini, kita telah berjaya membuat operasi sebanyak 18 operasi. So antara pecahannya tu, 10 serbuan berjaya adalah berkaitan dengan judi online ataupun yang kita kenali sebagai JOL, judi online. Dan 3 serbuan berjaya ke atas ops noda, iaitu maksiat pelacuran. Dan juga kita telah berjaya untuk membuat operasi menangkap sebanyak 5 serbuan, 4 ekor haram. So di antara lokasi-lokasi yang kita telah buat serbuan ini, kesemuanya di dalam daerah Serdang. Kita dekat sini kita dapati ada permainan PHK. Kalau di luar sana tu, dia litup dengan permainan PHK. Apa itu PHK? Pusat Hiburan Keluarga. Pusat Hiburan Keluarga ini mempunyai lesen. Lesen daripada Majlis Perbandaran Subang Jaya. Memang dikaburilah. Semua mesin itu terdapat sebanyak 60 mesin. 60 mesin semua mempunyai lesen. Tetapi di sebalik mesin itu, di belakangnya, yang mana kita berada di lokasi sekarang ini, kita dapati permainan judi. Permainan judi yang jelas dapati ada 14 mesin judi komputer, yang mana tuan-tuan pun perempuan dah tengok tadi. Satu mesin token, untuk dia nak tukar duit ni daripada duit ringgit kepada token. Token itu satu token bernilai RM2. Dan kita rampas juga 500 biji token. Bermakna kalau 500 kali 2 dah 1000 lah. 1000 duit kita. 207. Kita 207 keping kad berwarna oren, putih, hijau, ungu. Dan kesemuanya kad-kad ini mempunyai nilai masing-masing.